Kerajaan komited melaksanakan projek infrastruktur pengangkutan bagi meningkatkan kemudah sampaian rakyat. Bagi tahun 2021, sebanyak RM15 bilion disediakan bagi membiayai projek infrastruktur. Pada tahun 2021, sebanyak RM15 bilion disediakan bagi membiayai antaranya projek Lebuh Raya Pan Borneo, Landasan Berkembar Elektrik Gembas Johor Bahru, Landasan Berkembar Kelang Lembah Kelang Fasa Pertama. Selain itu, beberapa projek lain juga akan diteruskan seperti sistem transit rapid dari Johor Bahru ke Woodland, Singapura dan juga MRT3 di Lembah Kelang. Kerajaan juga bersetuju untuk menaikkan kadar allowance guru takmir daripada RM800 kepada RM900 sebulan. Pengumuman